Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua salam sejahtera selalu Malaysia, Brunei, Singapura dan Indonesia. Okey. Video seterusnya tentang supply and demand ialah kita nak tahu bagaimana price bergerak. The most basic question, bagaimana price bergerak. Kita tengok chart MT4 kita. Price turun naik, turun naik, turun naik, turun naik. Ni kenapa dia naik? Kenapa dia turun? Turun. Macam mana dia turun? Macam mana dia naik? So, yang cuma kita tahu dia turun naik, gerak itu kan. Tetapi sebagai seorang jurutera, saya sebagai seorang jurutera, sebelum you nak fix something, you kena tahu function dia. Macam mana benda ni bergerak, macam mana benda ni, baru kita boleh analisa. Oh, lepas ni dia turun kat sini sebab apa, lepas ni dia naik kat sini sebab apa, kenapa dia turun kat sini, kenapa dia naik kat sini, kenapa dia turun kat sini. So, once you dah faham tu semua, nanti kita baru senang kita nak buat analisis market. Okay, but the first thing, katakanlah kita nak belajar bagaimana price bergerak. Contoh sekarang, katakanlah ini adalah market price. Masa sekarang, keadaan sekarang harga Euro USD adalah 1.12186. 1.12886. Let's suppose saya buat satu market, satu chart macam ni. Kita buat chart sendiri di mana price bergerak. Okay, this is market price. Market price sekarang. Okay, saya tandakan dia sebagai MP ataupun market price. This is your market price untuk harga untuk Euro USD. Okay, market price ni maksudnya keadaan harga sekarang. Kalau you nak beli, this is your price. Okay, harga market price bagi Euro USD berapa tadi? 1.12186. 1.12886. 1 point. Okay, 1.12886. Let's suppose kita letak kosong lah, kosong. Okay, and then kalau you tengok dekat chart MT4 tu balik, kita letakkan ni sebagai dia punya tanda atas. Okay, saya markingkan dulu dia punya ni. Kita nak belajar macam mana price bergerak. Okay, saya tandakan sini sebagai list. Okay, now dekat sini saya letak harga 1.12870. Sini 1.12880. Sini adalah 1.12890. This is 1.12900. Okay, maksudnya tanda harga dia makin atas lah. Yang ini pula 1.12850. 1.12840. 1.12830. And this is 1.12820. Ini contoh 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Alright, ni macam yang dekat MT4 lah. You tengok harga kat tepi ni 1.1286129. Ini dia punya harga-harga ke atas, ni harga-harga dekat bawah. So, let's suppose market price dekat sini. Dekat sekarang dekat this area 1.12860. So, apa yang berlaku sebenarnya bang? Dia ada proses jual beli di dalam market. Ada orang beli Euro USD, ada orang sell Euro USD, ada orang buy USD, ada orang sell USD. So, bila you nak beli, katakanlah saya nak buy. You nak buy market price. Maksudnya saya buy sekarang. Buy now. Okay, bila you buy pula, you ada dua jenis order. Satu ada market order, satu ada pending order. Katakanlah you buy sekarang. Okay, apa yang berlaku pada market adalah bila you buy sekarang, oleh kerana you buy, you beli, maka market akan cari orang yang hendak sell. Katakanlah, let's suppose dekat 1.12900 ada 5 million USD orang mahu sell. Okay, 5 million. And then dekat sini ada 4 million. Okay, and then dekat sini ada 3 million. Sini ada 2 million. And sini ada, okay, sini ada 2 million. And then dekat sini orang nak buy maybe dekat 2 million. Sini this is 3 million, or maybe sini 4 million. And sini 5 million. Okay, so let's suppose katakanlah ini yang you tengok dekat sini, you tak nampak tau bang, order ni semua you tak nampak. Bila you buka MT4, kat sini, you tak nampak order. You cuma nampak candlestick sahaja. Sebab ini adalah tier 3, tingkat 3.
Tingkat 2 yang ada di broker, setiap broker dia akan ada MT4 manager. Dia nampak semua order orang nak buy kat mana, orang nak sell kat mana, apa semua. Kalau you boleh buka tu, you boleh dekat MT5 maybe boleh. MT4 saya tak pasti. You right hand click and then you pergi dekat depth of market. Depth of market sini you tak nampak. Dia kosong saja sebab broker tak bagi pada kita. Kalau dulu nampak, sekarang dah tak nampak. Satu lagi you nak nampak cara ialah dengan buka C Trader. Kalau you buka C Trader, ni contoh C Trader, C Trader something like this. Satu, dia macam platform macam MT4 juga, tapi you boleh nampak order dekat situ. So price bergerak nampak atas bawah atas bawah. Kenapa? Sebab dekat sini ada orang buy limit. Dekat sini ada orang sell, maksudnya dekat sini ada buy limit ni. Dekat 12832 ada orang buy 0.5 million, ada orang buy 2 million, ada orang mahu buy 4 million, ada orang nak buy 3 million, ada nak buy dekat 1 million dekat 1.28316, okey. Yang ni pula orang nak sell. Orang nak sell. Ada yang sell 0.5 million kat 28339. Ni 28329, ada 1.75 million, ada 1.4. So bendalah ni banyak. Dia dekat tier 2, tier 2. So you tak nampak this order kecuali you pakai advance C Trader. Kalau pakai MT4 memang tak nampak. So a lot of order dekat belakang, you tak nampak. So bendalah ni something like this lah, ataupun something like this dekat kita punya ni. Contoh, katakan let's suppose katakanlah saya nak buy 10 million lah, 10 million USD. Apa berlaku pada market ialah bila kita nak buy, maka market akan cari orang yang nak sell sebab nak match. Dalam hukum supply and demand ataupun dalam hukum jual beli, bila you nak buy, you kena cari orang sell. Bila you nak sell, you kena cari orang yang buy. Katakanlah you ada kereta, you nak jual you punya kereta second hand, you kena cari orang yang nak beli. Dekat mana you nak jual benda lah tu? Of course you jual dekat Mudah ke, you jual dekat iklan mana-mana ke, dekat kalau you nak beli kereta pula, you kena beli dekat orang yang jual. You boleh beli dekat used car, ataupun you beli dekat kedai baru, ataupun boleh cari dekat Mudah. So this is orang yang ke atas ni, orang yang mahu jual. So yang mahu jual ini, okey, ini mahu jual. Saya luar tulisan merah. Ini dipanggil orang yang dipanggil penawaran. Okey. Ataupun dalam bahasa Inggeris dipanggil supply. Bila sebut supply baru senang sikit kan. Supply, maksudnya the supply. Berapa harga the supply? Biasanya akan lebih tinggi daripada harga market. Katakanlah harga market bagi ayam berapa ringgit sekilo, harga market. So diorang akan try jual lagi mahal supaya mereka dapat lebih untung. Orang yang bawah ni pula, bawah daripada harga market, orang yang mahu beli. Orang yang mahu beli biasanya dia nak beli murah-murah, betul tak? Memang you kalau jadi trader ataupun you jadi pedagang yang bijak, mesti you nak beli dengan harga murah. That's why dia beli harga murah daripada market price. Mahu beli ni dipanggil demand. Okay. Now let's suppose katakanlah ada orang yang tak sabar. Macam kita trade selalu tak sabar kan. You all semua biasa tak sabar. Apa you buat? You tekan. Okay, kejap. Orang yang mahu jual, supply ni biasa dia akan letak pending order, sell limit. Ni pending order, sell limit. Okay. The sell limit dekat this area. Ni kawasan supply ni. Dia nak jual 5 million dekat 1.12900. Ada yang nak jual dekat 12890, dia jual 4 million, so dia akan letak order sell limit. Dekat sini pun 3 million, dia letak 2880, dia letak sell limit. Dekat sini 2 million dekat 12870, dia akan sell limit. Okey, tetapi untuk yang buy pun sama juga. Katakan brother ni nak buy 2 million dekat 12850 di bawah harga pasaran. Yang ni buy kat sini, yang ni buy sini, and then ini buy kat sini. So yang dekat sini semua orang yang mau beli ni, demand ni, mereka akan letak order buy limit. Order. Sebab ni penting. Buy limit. So what happen? Okay, bila ada buy limit, bila ada sell limit, price, cuba teka, price gerak ke tak gerak? Biasanya price tidak bergerak sebab orang ni degil-degil, mati-mati nak jual dekat harga atas. Orang yang ni degil-degil mau beli dekat harga bawah. Macam you tawar ayam sekilo RM8. You nak beli harga RM7. Orang yang jual tu cakap, mana boleh murah sangat, saya tak, saya mau jual RM8, RM8.5. Dia jual RM8.5, dia jual RM8, you nak beli RM7. You gaduh, you tak setuju. Lalas, deal ke tak deal?
Tak deal kan? You minta RM7 tak dapat, dia nak jual RM8 tak dapat, dia tak dapat. So price tak bergerak. Maksudnya dia stay kat situ, tak ada deal, tak ada deal. Tetapi akan datang, akan ada satu pedagang ataupun pembeli yang jenis tak kisah. Dia nak beli berapa harga sekarang, whatever price, I beli saja. Okay. So orang ni lah yang akan menggerakkan market. Orang ni lah yang akan gerakkan market. Contoh je, contoh saya lah, saya nak buy 10 million, I don't want, macam saya tak nak buy dekat bawah, saya nak buy terus sekarang. Masa itulah market akan, barulah price akan bergerak. Dia akan cari apa? Bila saya buy 10 million, price akan cari orang yang sell. Dekat mana orang yang sell? Orang yang sell dekat sini. Dekat sini ada orang jual 2 million. So price stop kejap. Price stop kejap dekat sini. Orang ni nak jual 2 million, saya nak buy 10 million. So berapa balance? Saya dapat 2 million kat sini. Okay. And then saya cuma fill 2 million. Maksudnya ada lagi balance 8 million. Betul tak? Saya nak beli 10 million. Orang ni jual 2 million. Okay, saya accept. Saya dapat 2 million. Ada lagi 8 million. Betul tak? Ada lagi 8 million. Belum fill. Ini yang dipanggil order yang belum dipenuhi. Unfilled order. Okay. So, bila tak cukup macam ni, ke mana price akan pergi lagi? Price akan naik atas lagi. Cari siapa lagi yang jual dekat atas. Okay. Dekat sini ada orang jual 3 million. So, apa jadi pada price? Price akan naik ke atas. Price naik ke atas lagi. Okay, saya buat candle warna biru lah. Price naik ke atas. Daripada sini, stop kejap, naik sampai sini. Okay, dekat sini ada orang jual 3 million. So, dekat sini, bila price dekat 1.1288, saya akan dapat 3 million. Something like this. So, 8 million, tolak dengan 3 million, saya ada lagi 5 million. Masih ada lagi, tak cukup. Saya nak buy 10 million bang. Baru 5 million dapat. Okay. So, apa jadi pada price? Price akan naik atas lagi. Price naik atas lagi. Mencari orang yang sell. Dia naik atas lagi, naik atas lagi. Dekat sini ada orang nak jual 4 million. So, price pun naik atas dekat 1.12890. Okay, dekat sini saya dapat another 4 million. And then dekat sini saya dah fill 9 million. Ada lagi 1 million lagi, belum fill, tak cukup lagi 10 million. So apa jadi pada price? Maka price akan naik lagi daripada sini sampai atas. Okay, dekat sini saya dapat 1 million. Alright, this is 1 million. And then barulah cukup saya punya order 10 million. Ni kita sembang juta-juta tau bang. Sebab dalam forex dia actually juta-juta. Cuma kita yang tekan 0.1 sebab kita ada leverage. But in real case big trader kat luar sana, diorang memang order juta-juta, million. So once saya dah dapat 10 million saya dah dapat order saya. Okay, saya dah dapat order saya. So price pun naik ke atas. Sebab bila orang buy, cari orang yang sell. Dekat sini ada 2, 3, 5 campur 3 campur 2 jadi 5, campur 4, 9, so 1. So price naik ke atas sampai sini. So ke mana price pergi? Price stop sampai dekat 1.12900. 1.12900. So, katakanlah urus niaga saya ni berlaku dalam masa 1 jam. Okay, 1 hour. Daripada bawah sampai atas 1 hour. 1 hour, 1 jam. Maka, kalau saya tukarkan bentuk candlestick, dia akan jadi macam ni lah, candlestick. Okay. So, bila kita tukar kepada MT4, now you see. You tukar pada MT4, this is what happen. Okay. Contohnya kat sini. Kat sini. Price naik laju sebab apa? Sebab ada somebody gold, I don't know, maybe Soros, maybe siapa, maybe I don't know, but he got a really big money. So what he did is dia buy dekat sini. Katakan ada buy 10 million. Dekat sini ada orang sell 3 million. Dekat sini ada orang sell lagi 3 million. And dekat atas ni ada lagi whatever lah. Okay. So apa jadi? Katakanlah 10 million. You tak nampak order tu, tapi you kena gunakan imagination. Imagination. Apa orang ni buat lah? Dia buy maybe 10 million, maybe 100 million. Buy terus naik sampai dekat sini ada orang mahu jual. Okay, nanti kita akan belajar about supply zone. Dekat sini you nampak dia langgar saja bang. Kalau H4 cuba you tekan M30, dia akan ada sangkut-sangkut. Sebab dia sangkut-sangkut kat sini. Saya kecilkan sikit. M30 tadi.
Kita ada supply zone, price nampak sini, nampak tak ada sangkut sikit. Bila ada sangkut tu maksudnya kat sini order ada orang maybe ada order 2 million or 3 million kat sini. So bila dah fill order sini, order orang yang buy tak cukup, apa lagi? Apa jadi pada price? Price naik atas lagi. Price naik atas lagi sampai kat sini. Sini ada orang order lagi. Ada orang order maybe kat sini maybe 3 million macam contoh saya buat tadi. Contoh 3 million. And then dekat atas ni maybe ada 5 million. Okay. So bila price trigger kat sini dah order 5 million. So lagi 5 campur 3 8, lagi 2 million tak cukup. So apa jadi pada price ialah price naik lagi, naik atas sampai order dia cukup. So ni contoh macam mana price bergerak, price bergerak. So benarlah ni base pada order. Tapi macam mana kita nak tahu dia buy ke sell? Kita tak tahu. Saya pun tak tahu, siapa-siapa pun tak tahu. Kecuali orang bank saja. Orang bank dia dapat info ada certain brother buy very big. So big trader, contoh big trader. So tetapi kita tak boleh tahu benda tu, cuma kita boleh melihat daripada kesan daripada candlestick. Macam mana nak tahu dia punya big order tu? Contohnya nanti kita akan belajar about supply and demand. So inilah dia contoh sini, bila ada supply zone, bila ada demand zone, price naik ke atas ni, price sampai sini mantul balik. Bila price sampai dekat supply zone, price mantul. Supply zone time frame besar nampak sebatang naik, tapi time frame kecil tadi dia reject. So macam tu nanti kita akan belajar. Macam ni kenapa price turun bawah, dia naik atas sampai turun bawah, sebab belakang kita ada supply zone, which is kita akan belajar lebih detail. Sebab di sini ada orang banyak order sell, kat sini. Bila price sampai sini, price turun ke bawah. So I think that's it. Video agak panjang, but the most important thing, you kena faham dulu bagaimana price bergerak. Ingat, bila you buy, this is very important. Bila you buy, price akan cari orang yang sell. Bila orang yang sell, price akan cari orang yang buy. And then pergerakan naik ke atas ataupun turun bawah bergantung kepada siapa besar order dia, siapa kuat. Katakanlah dekat sini 10 million, 10 tolak 2, 8. So 10 naik atas. Lagi besar you, lagi kuat. You boleh push price ke atas. Tapi kalau you buy kecil saja, langsung tak bergerak. You buy 0.01 kat sini, memang langsung tak bergerak. Okay. So kena faham tu konsep supply and demand. Pertama, okay, kena faham pergerakan price, di mana bagaimana price bergerak. Okay. And then supply and demand, siapa lebih besar, dia akan menang. Sama ada supply ataupun demand, dia akan menang. I think that's it. Video ni agak panjang, but this is very important. Okay. Lepas ni kita akan belajar lagi macam mana perbuatan balance dan juga imbalance berlaku di dalam market. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.